Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni saya akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk kita tengok ke manakah arah pergerakan market. Okay, semalam dah berlaku sesuatu yang menarik di chart. So tengok pagi ni adakah continuously berlaku. Dan sebelum itu let's go kita pergi ke coin market cap untuk review dulu apa keadaan market untuk pagi ni. So inilah coin market cap. So kita tengok apa yang berlaku dulu. First kita akan macam biasa kita akan tengok total market cap. Berapakah total market cap? Total market cap berada di 1.39 trillion, which is hampir ke 1.4 trillion. So very good sebenarnya untuk keseluruhan, which is total market cap meningkat, which is kita tengok lah harga dalam kripto akan meningkat lah, which is BTC Allcoin akan berlaku peningkatan. Dan 1.39 kita tengok berapakah peningkatan, which is dalam 2.49 hampir 2.5%, which is very good untuk keseluruhan. Volume juga tu berlaku sikit peningkatan. Semalam dalam 70 lebih, 79 dan 83 bilion, which tak banyak tapi still peningkatan. Tengok dalam 24 hour adalah 15.04%. And then dominan rasa dalam melakukan sikit penurunan 46, which kita tengok macam mana. Malam ni kita tengok ada hampir ke 48, 49, which is now drop lah hampir ke 46, which is malam rasa dalam 46 lebih sikit, cuma ni berlaku penurunan macam mana. Kita tengok bawah ni, kita tengok Bitcoin dominant is currently 49.21% decrease of 0.9, hampir 1% lah semalam, tapi tu berlaku sikit penurunan, which is dominant. Tengok market meningkat dan dominan sikit berkurang, which is kita tengok lah probably kan tengok sedikit altcoin pun akan agak meningkat juga lah. Sebab apa? Efek daripada Bitcoin menekan kenaikan. Alright, kita tengok harga semasa untuk coin sekarang. Alright, Bitcoin berada di kawasan 3.4.3, which is very good sebab rasa dalam price hampir saja di kawasan 35, cuma ada sikit naik turun, which is nanti kita tengok di chart apa yang berlaku. So untuk tempoh very good untuk minggu ni. Kita tengok semua green daripada 24 hours, 7 day, daripada 30 day, and then dia which is very good lah. Ini very good untuk tengok untuk market secara keseluruhannya. Macam cakap, sekiranya BTC meningkat, harga altcoin lain pun akan meningkat juga. So very good sekali keseluruhannya. And then Ethereum kembali kepada 2K, which is very good. Dalam sebelum ni dalam 1718, semalam 19, now 2K, which is very good. Peningkatan untuk daily 7.56%, untuk weekly 11.62%. So secara overallnya very good untuk market. And then Binance masih lagi belum ke 3K, belum lagi ke 300, hampir-hampir. Tu tengok Binance sedikit slow, which is rasa Binance ni slow sebab apa? Kita tengok ada sedikit news pasal yang Binance di bank di UK, tapi tak masalah macam ni. Kalau anda perlu baca detail, maknanya anda tak perlu takut pun dengan berita tu. Sebenarnya normal hanya berita tu, which is sebab untuk di UK tu kalau tak silap hanya di bank sebab bank untuk future punya, which is yang trade pakai future punya tu, yang trade. Yang biasa kalau kita buat tak share apa semua masih boleh buat, masih boleh beli. Which is kalau kat Malaysia ni pun maknanya kita Binance tak diiktiraf pun kita masih boleh pakai, cuma tidak diiktiraf. So apa-apa yang berlaku itu tanggung risiko. So tak masalah je. Bank itu hanya normal aja, which seperti nanti Binance akan resolvekan dia punya problem tu, which is kita hanya tak perlu takut pun dengan Binance tu, which is kita buat macam normal aja, mesti tak ada masalah. So which is sedikit lah sebab tu cakap dalam market ni ada 3 jenis. Satu investor, satu trader, satu speculator, which is trader dan speculator. Trader dengan investor tak masalah, dia akan faham apa market. Cuma speculator ni hanya bergerak melalui news. Dia akan terima je news untuk bulat, dia akan buatlah keputusan. Dia tengok news jahat, dia news yang negatif sikit, dia akan sell. Kalau dia news yang baik sikit, dia akan buy. So kebanyakan market kita bergerakkan kepada spekulator lah. Orang kata sedikit tak bagus lah untuk cara keseluruhannya. Dan lalu kita pergi ke Cardano meningkat 1.3, which is stabil sikit, which is 1.2, which is tengok kurang juga peningkatan untuk Cardano dalam 1.3, which is nanti kita tengok di chart. Kalau sempat kita tengok apa berlaku. Pengguna $2, which is untuk weekly bagus sebenarnya untuk minggu ni. Macam cakap untuk 2 hari ni 11.6%, which is dalam 1.2 dan 1.3, which is very good keseluruhannya. Dan Dogecoin juga melakukan peningkatan 0.25, which is untuk weekly 54%, very good. Sebab apa? Macam kita tahu sebelum ni Dogecoin jatuh ke 15 sen, letak dalam 15 sen, dan kita tengoklah ke 25%, very good lah untuk cara keseluruhan Dogecoin. Tapi masih belum di kawasan yang selamat, mesti cakap at least dia akan kembali ke 0.3 ke atas.
SSP sama juga melakukan tak banyak peningkatan untuk hari ini dan minggu ini. Dan kita tengok hanyalah 0.6%, 0.6 sen, which is low expected. Untuk SRP berada di 0.8 untuk dia continuously melakukan kenaikan lah. Bawah kadar stay dalam $15, so which is melakukan 6.26% dan weekly 2.8%, which is untuk overall kita tengok melakukan peningkatan yang banyak juga, so tak beralah. And then Matic melakukan sedikit peningkatan dalam 10 sen, so semalam dalam 1.0 lebih, so which is melakukan peningkatan tak banyak tapi very good. Untuk tahunan kita tengok dah masuk 6,000%, so which is kalau tengok tahun yang paling banyak Matic 6, Solana 1,000, and then kita tengok Dogecoin 4,000, which is Cardano rasa untuk tahun ni mungkin akan meningkat lagi lah. Sebab apa? Untuk bila smart contract tu launch, kita akan tengok lah harga tu lebih naik. So guys, let's go kita pergi ke chart, tengok apa yang detail yang berlaku untuk hari ini. So which is nanti tu akan terang ni, which is kita akan tengok yang main dulu, iaitu total market, apakah apa yang dah berlaku di market, total market cap. Total market cap, so kita tengok ini adalah 4 hours, chart 4 hours. Macam cakap, kita ada pattern dua simple triangle yang kecil, right? Yang ini yang main dan ini yang second. So which is dua-dua untuk pattern ni menunjukkan price target lah di 1 trillion. Dan aku tengok price ni dah pun price break pattern bearish, which is inilah pattern bearish. Sepatutnya price itu break ke bawah dalam 60%, now break ke atas, so very good lah. Untuk which is untuk nampak momentum untuk kenaikan tu tinggi, so which is expected sekiranya break ke atas, kita akan nampak potential untuk price itu sampai ke almost 1.5 trillion, which is very good sebenarnya. Secara keseluruhan sekiranya price itu meningkat, total market meningkat, kita akan tengok BTC dan altcoin lain akan meningkat, which is manakah meningkat paling banyak itu kita tengok pula dalam dominan. Sekiranya dominan meningkat, which is BTC akan meningkat, dan kalau dominan berturun, kita akan tengoklah altcoin yang akan meningkat. So let's go kita pergi, aku tak ada apa yang perlu kita monitor sangat ni, which is pattern untuk lain. Right, untuk ni pun double bottom, kita expect juga double bottom ni macam mana berlaku. Jika double bottom ni pun expected lebih kurang sama je dia punya price target dia untuk 1.6, 1.5 tu lah. So which is double bottom dengan ni, which is sama je. Kita akan monitor lah hari ke hari. So let's go kita pergi ke dominant. Dominant ni, tu chart dominant menunjukkan kita jatuh kembali, price jatuh. Right, now kita tengok dominan jatuh, kemudian BTC melakukan kenaikan, and then kita tengok altcoin melakukan kenaikan. So very good lah. Untuk secara keseluruhannya, pembahagian total market yang naik itu sama rata lah. Which is kita tengok dominan BTC sedikit-sedikit je rata stabil. Kita tengok malam-semalam lah antara 34 ke 35, so price stabil kat situ. And then kita tengok Bitcoin stabil, tapi dominan berturun. Kita tengoklah itu akan efek kepada altcoin. Kita tengok altcoin pun melakukan kenaikan, walaupun tak banyak tapi sedikit nampak kenaikan, which is dengan expected untuk hari ini. So ada pattern lain pula untuk ini, so kita akan monitor pattern lain untuk chart ini. So akan ambil ini dan kita akan buat sebagai channel ataupun flag. Alright, so akan monitor pattern ni, which is pattern ni kan sama juga, ialah pattern bullish, which is apa, bila dia melakukan dia adalah continuity pattern, so which is untuk price target lah tak banyak perubahan sebenarnya, sama je dengan pattern tadi, cuma ini jadi pattern lain. So kita akan monitor lah. Tu expected tu untuk price ini adalah break sama juga di kawasan 49 tu. Price target ni masih sama, cuma kita pun tengok lah, which is dah pun break minus support ni. Kita tengok macam mana bergerak. Sekiranya berjaya break lagi bawah pada ni, which is kita tengok lah price tu probably akan jatuh ke bawah, which is expected untuk sampai ke sini, bawa balik sampai 45, which is cara keseluruhan untuk BTC tak bagus, tapi untuk market altcoin bagus lah. Sekiranya tengok dominan berkurangan, total market meningkat, which kita tengok lah itu adalah untuk altcoin, bagus untuk altcoin. Dan kita tengok juga untuk kat sini, apa yang kita tengok ni adalah stock RSI dah berada di kawasan overbought, oversold, so very good untuk memberi sedikit momentum untuk total dominan BTC melakukan peningkatan. Dan very good lah untuk sekiranya berlaku peningkatan ni. Yang tengok, kita akan tengok untuk BTC dan altcoin juga akan berlaku sikit peningkatan, which is tengoklah sama ada kalau market cap masih melakukan peningkatan, pun boleh kita tengok BTC berlaku kurangan, which is sekarang ni kita tengok
Kita tengok harga BTC macam mana. Kita tengok ini adalah candle kejatuhan. Kita tengok di BTC atau jatuh atau tak. Tapi apa yang kita tengok malam tadi, BTC dominan melakukan jatuhan dan BTC stabil. Tengoklah selepas ini sekiranya berlaku kenaikan untuk dominan, kita tengok adakah BTC melakukan kenaikan atau kejatuhan. Kita tengoklah secara keseluruhannya. Dan kita tengok juga untuk lengkau kita pergi ke chart kita. Alright, ini chart. So which is alright, kita akan pergi ke main chart kita. Kita tengok which is sebelumnya. Okay, Zul akan delete dulu pattern ni, which is nanti Zul akan terangkan. So siapa yang tak follow Zul punya Facebook, mungkin dia tak tahu apa yang Zul cakap kali ni, which is nanti Zul akan dekat Facebook tu semalam Zul ada terangkan maknanya apa itu pattern tu semalam. Okay, right, Zul akan tunjuk semalam tu, which is anda perlu perlu like juga, like dan komen tu, like dan follow tu punya Facebook, link di bawah. Sebab apa, setiap kadang untuk antara video malam dan pagi tu, sekira aja sebarang perkongsian tu akan share di Facebook tu lah, ini seperti ini. So which is anda perlu like apa, link ada di bawah, link ada di luang di description. So guys, link kita pergi first untuk semalam tu katakan kita nak tengok daily, weekly. Sorry, kita pegang weekly. Tengok untuk weekly masih baru, tapi kita akan monitor juga keadaan weekly macam mana. So keadaan weekly kita tengok untuk EMA masih lagi mendatar di bawah. So kita masih monitor lagi. Dan kita nak daily yang penting tengok untuk candle hari ni close di atas ni, which is dua tak expected akan berlaku untuk hari ni. Sebab apa, kita tengok kita tengok candle masih lagi berada di bawah trendline, which is tak berapa bagus untuk hari ni, which is expected untuk melakukan kenaikan. Which is tengok price paling tinggi untuk hari ni naik sampai ke 35, sudah pun sampai, cuma gagal untuk close body untuk hari ni, which kita tengoklah expected. Tapi kita perlu berhati-hati juga. Sebab apa, kalau berada EMA ni kita berada betul-betul touch di kawasan 20 MA. Macam cakap, sekiranya price itu touch 20, selalunya kita akan melakukan rejection. Sama ada price itu momentum kuat. Kalau momentum kuat dapat break 20, so very good secara keseluruhannya. Kita dapat break 20 MA dan trendline, so which is very good momentum untuk kenaikan. Tapi apa yang kita tengok sekarang ni untuk daily ialah berlaku sedikit rejection di 20 MA. Itu dengan expected. Sekiranya berlaku rejection 20 MA, kita akan nampak lah price itu mungkin akan jatuh bawah lagi. So jatuh bawah tu sampai mana tak pasti, kita monitor. Contoh-contoh yang lain, kita tengok bila price touch 20, right, yang sini kita tengok berlaku sedikit rejection. Kat sini kita tengok bila touch ada banyak 1, 2, 3 pari touch, dan pari keempat jatuh lah, which is ni. Kita tengok sini pula touch 20 dan jatuh. So which kita tengok lah untuk kali ni adakah touch yang jatuh ataupun dia akan bagi price untuk break ke atas. Ini break ke atas very good untuk bull, untuk price ke atas. Alright, sekarang kita tengok untuk 4 hours. Untuk daily sudah pun kita tak berjaya untuk break ke atas, tapi berbeli untuk hari ni. Tapi kita expected lah, macam cakap, kita masih lagi expected untuk naik ke atas. Kita confirmation ke atas tu belum ada, and then confirmation ke bawah tu pun belum ada lah. Which kita tengok apa pergerakan market, which is expected untuk pergerakan bull atau bear sekarang ni. Sebab kita berada di kawasan bearish, so expected price itu untuk ke bawah lebih tinggi berbanding ke atas, which is inilah peluang untuk bull. Sekiranya bull untuk melakukan kenaikan, dia perlu breakout lah untuk trendline dan juga MA tu. So kita close dulu kita punya MA. Kita tengok MA kejap tadi. MA dah pun berlaku breakout very good, dah break 20, dah pernah 50 dan telah pun break 100, cuma bermain di kawasan 50. So untuk 4 hours better untuk daily, which is pemilihan ini akan ada berlaku push. So which kita tengok sini ada diamond, so expected akan berlaku lagi diamond pattern kat sini. So which is diamond pattern ni reversal pattern, so which is tak berapa bagus lah untuk market. Which is kita tahu diamond pattern adalah diamond kata reversal, which is sekiranya price masuk ke kawasan diamond, akan jatuh balik bawah lah. Jadi kalau price turun ke atas, price datang ke atas, ke bawah, dan akan menuju balik ke atas, which is ada reversal untuk diamond. Nanti kita akan tengok which ini kat daily mungkin kita akan nampak lebih detail. Ni kat 1 hour mungkin kita nampak lebih detail. So let's go, kita pergi ke 1 hour sekejap. Alright, kat 1 hour kita melakukan lagi diamond. Tu kita tengok apa yang akan berlaku di diamond. Tapi walaupun diamond tu reversal, kita masih boleh berlaku kenaikan. Untuk diamond itu kita tengok, alright, pattern akan berlaku sama juga pattern diamond. So really minggu ni 2 kali diamond. So sebenarnya untuk 2 video atau 3 video minggu ni anda dapat tengok pattern diamond tu very good. Siapa yang nak belajar pattern, ialah pattern diamond, kita akan monitor sama macam mana result dia.
So inilah diamond. So expected kita price untuk breakout sama juga menuju ke bawah. Wishi menuju ke bawah macam mana? Mencakap ke 32 untuk confirmation balik ke line untuk retest kembali. Mungkin dia akan retest balik kita punya trend sampai yang kita punya pattern lah, pattern descending wedge, which is pattern bullish. So expected mungkinkah akan berlaku, ataupun price itu akan breakout ke atas, which is boleh yang berlaku ke atas, tapi cuma pattern diamond ni lebih kepada pattern reversal. So kita tengoklah bull dengan bear tu memberi fight yang sangat banyak. Data-data tu orang kata 50-50, orang kata data tu mesti kita tengoklah bull dengan bear fight, manakah yang menang untuk di kawasan ni. Aku kata kawasan ni very important maknanya untuk bull dan bear. Sekiranya bull menang, bull akan teruskan naik ke atas. Sekiranya bear menang, bear akan meneruskan jalan ke bawah, which is very important untuk kita kawasan ni. Macam cakap, kita berada di kawasan trend line ni very very strong. So, kita tengoklah berlaku breakout dan rejection, berlaku breakout rejection. Kita tengok tu kita counter kat untuk 1 hour untuk pattern diamond ni. Apa yang berlaku? Dua expected untuk diamond ni lah berlaku break ke bawah. So be ready sekiranya berlaku ke bawah. Dan kita tengok lagi untuk 4 hours tadi. 4 hours untuk apa yang lebih besar kan, yang nampak adalah kita pattern ni masih lagi breakout. So berlaku sedikit consolidation kat ni. Adakah price itu akan meneruskan perjalanan ke atas? Which kita tengoklah kekuatan tu, kekuatan untuk market. Which kita tengok sebelum ni belum ada lagi yang price cuba untuk trendline itu break dengan sedikit. Which kita tengok hanya masuk shadow yang break. Cuma yang ni terus body. So now kita nampak kat sini sedikit kata kekuatan lah untuk bull, which dia break untuk candle banyak sini, which expected sekiranya berlaku lagi spekulasi untuk di dalam market secara sihatnya, mungkin secara banyak positif untuk Bitcoin. Kita akan tengok kenaikan lah, which is malam dalam diingatkan kita ada stok RSI dah pun overbought. Tu now berlaku sikit perjatuhan tu, which is hopefully akan berlaku macam ni untuk hari ni. Alright, untuk tengok RSI, kita hopefully apa yang berlaku adalah berlaku macam ni. Alright, so kita tengok hari ni dah melakukan penurunan sikit. Kita tengok hopefully ada kenaikan. Which ada kenaikan tu cukup untuk memberi momentum untuk price itu jatuh ke bawah dan break ke atas. And then sekiranya RSI stop balik jatuh ke bawah, kita tengok seperti untuk price tu jatuh balik ke dalam ini, at least untuk try, dan barulah berlaku bounce ke atas. Which is sekiranya ini berlaku, inilah kawasan buy kita, next buy. Price tu naik ke atas, masuk bawah, ini kawalah kawasan buy kita. Which is itulah apa yang berlaku untuk secara keseluruhannya market. Amat menarik untuk minggu ni. Macam cakap, adakah bull memberi sedikit fight? Expected lah minggu lepas, tapi agaknya minggu lepas kita tak banyak berlaku pergerakan, hanya consolidation. So minggu ni kita tengok lah ada pergerakan yang menarik untuk BTC, which is most likely expected more bullish daripada bearish. Tapi apa pun masih belum ada confirmation untuk price bull break ke atas, which untuk daily ni pun tak dapat. Kita tengoklah untuk pergerakan hari ni apa yang akan berlaku. Which sekiranya ada sebarang pergerakan menarik tu akan share di Facebook. So link ada di bawah. Please like dan follow Facebook, dan please like dan subscribe juga tu punya YouTube channel untuk lebih ke hadapan, bantu tu untuk improve more untuk subscriber, which is lebih semangat lah untuk buat dalam video. So guys, please like, please subscribe untuk bantu tu dalam channel YouTube. So guys, let's go, kita pergi ke coin lain juga. Kita tengok Ethereum, apa yang berlaku di Ethereum. Ethereum dah melakukan kenaikan macam yang tuan expected. Kita melakukan kenaikan tapi masih lagi belum kuat. Sebab apa? Kita masih ada dalam channel yang lebih besar, iaitu descending Brownian wedge. Itu pattern bullish, itu break ini akan ke atas. Dan kita ada satu lagi bullish pattern, iaitu ini falling wedge, which is price target itu adalah di sini, which is expected untuk price itu sampai sini, sampai 22, which is sekiranya lah mungkin akan naik ke atas ni, dan sekiranya BTC melakukan kejatuhan, boleh kita kena ada kejatuhan. Jadi sekiranya BTC akan melakukan kenaikan, boleh kita tengok Ethereum pun akan break dan melakukan kenaikan. Which is sama cakap sekarang ni chart di BTC yang amat penting untuk tengok monitor. Sebab apa? BTC akan efek lah segala-galanya untuk altcoin. Tengok BNB apa yang berlaku. So BNB masih lagi melakukan pergerakan sikit. Macam kita tahu sedikit news yang tak baik untuk Binance, tapi tak masalah. Untuk siapa yang faham untuk news itu, dia baca lebih detail, dia takkan anggap itu sebagai masalah. Hanya aku kata sekadar sedikit error dia je, tak ada masalah pun. Dan kita tengoklah price itu melakukan condition. Sekiranya news kembali untuk Binance, kita tengok Binance adalah satu platform yang kuat, ada satu platform yang kuat, which is expected untuk Binance kena settle very good lah. So now hanyalah sedikit melakukan sideways, which is tengok pergerakan seterusnya untuk Binance. So untuk ada
Untuk ada macam cakap, kita masih lagi dalam kawasan rising channel, alright, ascending channel, mesti kita tengok pergerakan kuartal melakukan naik ke atas, dan bila untuk inilah price break, pattern ni untuk price break ke bawah lah, mesti kita tengok lah, no expected untuk BTC melakukan kenaikan, dan Cardano pun melakukan kenaikan, mesti lepas tu kita akan tengok lah kenaikan yang bagus untuk Cardano, which is kalau kat sini pun ada pattern pun boleh buat sebenarnya. Right, probably kita akan nampak pattern ni, which is ada dua pattern sekarang ni. Right, kalau ini adalah symmetrical triangle, ascending triangle, mesti price target dia adalah, aku tengok price target dia tu, kita akan monitor dua lah, antara channel ataupun antara channel ataupun symmetrical triangle, symmetrical triangle, mesti dua-dua pun boleh tu. Kita tengoklah apa yang akan berlaku sekiranya price ikut ini, which is expected kita ada masih lagi ada triangle yang lebih besar tu. Sekiranya price ini keluar dan masuk balik ke dalam, which kita bagi fake out tu, which kita akan monitor balik, kita mencari price target di kawasan ini, which macam tahu tu price target tu adalah almost hampir ke $3, so which is very good untuk sajuran sekiranya BTC melakukan kekuatan untuk menaikkan. Mesti macam cakap, sebagai kripto ke dalam ini kita perlu support BTC. Sekiranya BTC stabil dan melakukan kenaikan, kita tengok altcoin pun akan stabil dan melakukan kenaikan. Sekiranya BTC jatuh, drop, dan kita tengok altcoin lain pun akan turut sama drop. So guys, saya rasa itu saja untuk pagi ni. Which is apa yang betul kita untuk di BTC kita akan monitor. Jangan lupa untuk 1 hour tadi, untuk 1 hour untuk couple handle, which is akan turun kat couple handle. Alright, couple handle lah pattern bullish, so kita akan tengok balik tu, akan draw balik tu couple handle tu, mana dia punya alright yang ni. Alright, inilah couple handle untuk pergerakan price menjadi bullish. Pattern ni pattern yang very good ni. Kita ambil yang ni dan kita ambil satu lagi, dengan expected price itu akan sampai lah. Now kita tengok apa couple handle tu. Couple handle lah pattern yang membuat bentuk cawan. So basically dia punya price target adalah, kita akan tengok bottom couple handle. Right, kita expected untuk price itu break jadi macam ni lah. Itu very good lah secara keseluruhannya. So masih kita ada fight, macam cakap kat sekarang kita banyak berlaku pattern. Kita ada pattern bullish, ada pattern bearish. Which is macam cakap kat kawasan ni adalah kawasan penting. So which is orang kata bear dengan berperang kan, dengan berperang untuk tengok siapa yang menang. Mesti kita tengok lah untuk kawasan ni siapa yang menang, bear atau bull. Kita sama-sama monitor. Sekiranya bear menang, price akan jatuh bawah, dia akan tunggu point untuk buy. Sekiranya bull menang, mendukung anda, kita enjoy profit, dan kita tengoklah di point 42 pula. So guys, so ada tunjuk pagi ni. Assalamualaikum. Jumpa lagi pagi nanti. Jumpa lagi malam nanti untuk review, dan jumpa juga di Facebook nanti. Probably petang nanti tu akan buat live sekiranya ada masa. So guys, please like, please subscribe untuk YouTube channel tu. Jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.